जान तुमसे खुद को मैं पहचान तुम ज्यादा मैं न जान तुमसे खुद को मैं पहचान तुमको बस मैं अपना मानू माही ए hey, tak ada apa-apa ni tak check in lagi bilik ni sibuk dah jumpa kau ni tak naik. Hi. Say hi, say hi. Hi. Eh, kat mana ni? Huh? Eh, kat mana? Aik. Aik, tak habis-habis hari dia. Adi. Ha? Adi Aik. Wow, dia Aik. Adi. Here. Mana mana? Ah, cepat cepat. Okay. Oh, dia yeah. Dia. Ha. Oh. Ya, no handphone, no handphone. Ya, no handphone. Okay. Okay, smile. Okay, olo. Okay, one, two, olo olo. Menyampar. Kau tolak apa tu? Tolak adik kau? Hai! No lah. Ini pesen mana ni? Uncle. I kenal ke? Huh? I kenal ke Uncle tu? El Baba tu? Tak? Kenal? Hujan-hujan ni dia nak main taman. Lepas buat TikTok, dia nak main taman. Tadi beria je orang. Okay? Ha. Dah. Hello. Eh, rasa disayangi ke? Eh, suka ke? Semua orang saya. Kena ikut air ke? Itulah, mandi, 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 mandi. Ha,
apa nak mandi ni? Hey, ya. Dia jom mana boleh mandi? Ya Allah, dia nak mandi, guys. Nak mandi sangat kan? Dia tak tahu sejuk. Jauh. Mandi. Kita ada Good morning. Oh oh. Kenapa? Kenapa? Buat tiger. El buat tiger. Cepat. Oh tu, main toys macam tak kakak? Good morning. Good morning, tak mandi lagi pun. Nanti mami, nama. Ya, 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 okey, okey, okey. Mami. Duduk. Okey. Okey, duduk. Sit, sit. Cepatlah. Duduk mami. Ha. Okay. Ambil. Ya. Tak nak. Oh, tak boleh ambil video. Kenapa? Ambil nak. Ha? Nak. Tu kawan L tu. Ya. Sejuk. L nak lalu. Nak naik. Dia nak naik. Dia nak naik. Haa. Dedek! Wee! Eh, jom tu siapa?
good. So stop loving so good. You blew my eye on you. Can I put you?